nampak. Tu juga. Tu apa? Tu apa? Kau yang nampak. Aku yang nampak. Badan dia kecil. Lari laju. Ya ke? Oh, badan ni hijau. Ha? Ha? Ijat! Sekarang doktor mau tanya. Siapa sini suka makan? Impostor. Ihsan, doktor. Ihsan? That's quite big. I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky and all that. Ikan niyo makan tomat. Goblog, munta ka diyo.